Perang harus dihentikan. Selamatkan nyawa kami di sana. Demikian rayuan rakyat Palestin di Malaysia susulan serangan tentera Israel terhadap negara itu sejak beberapa minggu lalu. Dr. Muhammad Darwish, 36 tahun yang juga pensyarah kanan Universiti Teknologi Malaysia UTM, memberitahu situasi terkini di Gaza semakin meruncing. Malah dia sendiri tidak dapat menghubungi ahli keluarganya di sana. Menurutnya, dia bersama isteri Dr. Shaima Darwish, 34 tahun, serta empat anak berusia 4 hingga 12 tahun turut menanti perkembangan terkini di Gaza setiap hari. Beliau berkata demikian ketika ditemui pada Himpunan Solidariti Palestin membantah kezaliman Israel di Stadium Batu Pahat, Batu Pahat hari ini. Dalam pada itu, Ahli Parlimen Seri Gading Aminul Huda Hassan yang turut serta dalam himpunan itu berkata, ia diadakan dengan kerjasama Aman Palestin dan Palestinian Cultural Organization Malaysia, PCOM. Beliau berkata pihaknya bergabung bagi menyatakan sokongan terhadap rakyat Palestin yang ditindas Zionis Israel. Juga telah buat kenyataan kepada media bahawa kami rakyat Malaysia daripada pelbagai kaum, pelbagai agama, pelbagai latar belakang tidak mengira apa saja, kami tetap bersama-sama dengan rakyat Palestin yang dizalimi selama 75 tahun oleh kerajaan apartheid Israel. Sebab itu, atas keprihatinan itu, saya dan Wabi On di Parlimen Batu Pahat sama-sama menggerakkan usaha dan dapat juga sokongan daripada DAP, Adun Pengarap. Maknanya kita sedar dan yakin rakyat Malaysia ini pelbagai kaum akan bersama-sama di belakang kerajaan Malaysia. Itu yang pertama. Yang kedua, saya yakin dan percaya kegigihan, kekentalan rakyat Palestin mempertahankan tanah air mereka akan berjaya akhirnya, disebabkan oleh keikhlasan dan juga itu memang tanah air mereka.